dah bawa lori. Tak bawa lori, apa salah lagi dengan bawa lori kan? Ya. Sudahlah memandu lori tanpa lesen, kemudian cuba hendak menipu pula. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang lelaki warga tempatan cuba menegur seorang lelaki Bangladesh yang dilihat memandu sebuah lori. Tujuannya menegur adalah untuk keselamatan pengguna jalan raya yang lain, namun apabila ditegur, warga asing tersebut hanya tersenyum dan cuba hendak menipu. Orang mana? Orang Bangladesh. Mana lesen GDN? Dia tak ada. Tak ada, mana boleh bawa lori? Mereka dah bawa. Siapa bawa lori? Abang Melayu. Nama Yusri bin. Nampak you seorang duduk kat sini pasal apa? Ya, saya mau isi miah, saya balik. Mana boleh bawa? Ya, tak boleh bawa. Saya tak dapat komen, saya tak dapat. Saya pun tak dapat bawa lori. Tak boleh bawa. Saya tahu tuan, saya tak dapat bawa lori. Okey. Ini daripada stesen minyak ni, siapa bawa lori? Ini sekarang saya bawa. Habis tu? Bukan you bawa juga ni? Ya, ya betul. Itu abang, dia kerja, dia pension, dia kerja polis. You tak kisah siapa pun, you tak boleh bawa lori? Ya, saya bang. Saya memang tak ada bawa lori. You tak bawa lori, you nak pergi tempat you ni, tadi you kena bawa kan? Ya, betul. Sekarang ni you bawa kan? Ya, saya pullman, saya kerja pullman. Saya dekat situ. Jangan bawa lori dah. Ya, tuan. Saya tahu, saya tak ada bawa lori. Tak bawa lori, apa sebab lagi yang bawa lori kan? Ya, betul. Ini sekarang saya bawa. Ini betul. Jangan